Dengarlah tuan satu cerita, cerita dongeng orang-orang tua. Kisah Tok Nujum yang terus mata, bukannya betul semuanya auta. Kisahnya kunun diberingin rendang, dari hal Tok Nujum yang dah berbilang. Telek menelek semua temberang, Ahlil Nujum Pak Belalang. Wahai Nujum Pak Belalang, Tok Nujum serekap jarang. Wahai Nujum Pak Belalang, hilang pisau di telek par. Oh walau begitu hatinya jujur, kian lama, kian masyhur. Hingga Sultan sangat percaya, akhirnya jadi menantu raja. Oh, mencece, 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 mencece. Bujang lapuk pakai songkok, basikal lecabuk tak pernah gosok. Tayar kempes roda beko, badan pepes macam keropok. Bujang lapuk keliling kampung, naik basikal ai pakai sarung. Minum air dan naik kembung, sakit perut terpekik terlalu. Ai bujang lapo tak boleh harap, basikal lecabuk dan naik korap. Baru putus ai urat sarap, masuk angin keluar asap. Bujang lapo loya buruk, sana sini ai bikin sibuk. Naik basikal ai macam bero, tak ada kerja tolak abu. Oh, mencece, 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 mencece. Oh, mencece, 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 mencece. Siapa busuk bau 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 bau. Pok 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 bujang janglah pok, kena na bantai hai tulang rusuk. Jalanlah sengit terhanguk hanguk, jumpa pak doktor hai tampal koyok. Bujang lah pok, bujang